Hai, Assalamualaikum. Nama Cikgu Muhammad Faris bin Abdul Aziz. Boleh panggil Cikgu Aye. Nombor ID PTM 1907-08087. Hai, Assalamualaikum. Saya Amira Faidah binti Muhammad Faisul daripada Seksyen 12. Hai, nama Cikgu Cik Siti Nur Syafina. Panggil Cikgu Fina. PTM 1907-07915. Assalamualaikum. Nama Cikgu Fatin Katini binti Hamidi. Boleh panggil Cikgu Fatin. PTM 1907-07-7701. Hai, Assalamualaikum. Nama Cikgu Nunandira binti Nasruddin. PTM 1907-08-108. Jom kita sama-sama melihat penyediaan makanan bayi berusia 6 bulan. Inilah bahan-bahannya untuk kita buat puri pear dan avocado. Sebelum kita potong, kita kena basuh dahulu. Okey, jom kita basuh . Okey, kita basuh dahulu buah-buahnya. Supaya bersih. Okay, kita potong buah dulu. Kita potong dulu buah ni. Kemudian kita kena kukus selama 10 minit. Okey, seterusnya kita kukus dahulu selama 10 minit, okey? Okey, seterusnya kita blend dahulu selepas kita rebus, okey? Okey, jadi inilah makanan untuk kanak-kanak yang berumur 6 bulan. Tahukah anda, buah pear berperanan secara menyeluruh untuk perkembangan bayi? Bukan itu sahaja, buah pear juga turut berperanan untuk mengurangkan kolesterol dan mengatasi masalah semelit. Ianya juga mudah dicerna oleh bayi dan bermanfaat ketika bayi menderita masalah semelit. Buah pear turut membantu menguatkan sistem ketebalan tubuh bayi, meningkatkan penglihatan serta menguatkan tulang. Pada hari ini, saya akan berkongsi dengan anda semua tentang kelebihan buah avocado. Tahukah anda semua, buah avocado ni mempunyai lemak tak tepu. Hampir 75 hingga 80% buah avocado ialah lemak tak tepu. Tahu tak, lemak tak tepu tu lah yang bagi banyak faedah kepada tubuh badan manusia. Salah satunya ialah perkembangan otak dan juga imunisasi badan. Daripada buah avocado tu lah terbinanya vitamin-vitamin dan juga kebaikan kepada tubuh badan manusia. Avocado ni dia ada banyak kelebihan tau. Jadi walaupun kita amalkan dia walaupun hanya separuh daripada buah avocado tu, dah boleh bagi banyak dah khasiat dekat kita. Termasuklah vitamin A, vitamin E dan juga vitamin K. Korang masih tak tahu kan, ni buah avocado ni sebenarnya banyak kelebihan. Nak tahu lagi tak? Okay. Buah avocado ni juga boleh menyingkirkan toksin. Tahu tak macam mana buah avocado boleh menyingkirkan toksin dalam badan kita? Sebab buah avocado ni dia menggalakkan pergerakan usus yang teratur, sementara sebatian antioksidan dan antimikrob yang terdapat dalam avocado telah terbukti dapat menetralkan dan menghapuskan radikal bebas dan bahan kimia beracun daripada tubuh badan manusia. Macam manalah tubuh badan manusia semua tak sihat sebab kalau makan avocado ni dia menyingkirkan toksin. Sebenarnya toksin ni lah yang terkumpul dalam badan kita dan juga yang membuatkan badan kita ni sakit dan juga berpenyakit. So, tahap lemak yang tak tepu dalam buah avocado ni juga membuktikan dan juga meningkatkan kesihatan jantung dan juga meningkatkan penyerapan vitamin dan larut lemak lain seperti vitamin A, vitamin E, D dan juga vitamin K. Menarik kan?